Okey, sekarang cikgu nak bincang pula soalan nombor 3. Okey, soalan nombor 3 ni kita kena hati-hati sebab dia ada dua keadaan berbeza untuk soalan A dengan soalan B. Cikgu harap kamu dah bacalah soalan yang cikgu share. Okey, yang kedua ialah bila kamu dah faham bagaimana nak lukis gambar rajah pokok, kamu tak perlu, kamu boleh je untuk tak lukis sepenuhnya gambar rajah pokok tu bagi mengelakkan kekeliruan. Kamu lukis ikut keperluan soalan, okey? Tapi sebelum tu, cikgu keluarkan dulu dalam maklumat dalam soalan. Okey, ini untuk jawab soalan A. Okey, dia kata kat sini ada sukarelawan lelaki dan juga perempuan. Okey, sukarelawan lelaki ada 6 orang, sukarelawan perempuan ada 4 orang, menjadikan jumlahnya ialah 9. Okey. So baca, dia nak pergi ke beberapa stesen. Okey, kita baca soalan A, dia kata itu kebarangkalian bahawa sukarelawan yang berlainan jantina akan diturunkan di stesen 1. Okey, so stesen 1 ni dia ada 2 orang. So orang yang pertama yang akan turun dan orang yang kedua yang akan turun. Okey, jadi orang yang pertama yang akan turun boleh jadi lelaki, boleh jadi juga perempuan, kan? Okey. Kita terus follow je soalan. Dia kata, ikut je soalan. Dia kata dia nak berlainan jantina. Okey. Kalau yang pertama ni, yang turunnya ialah lelaki, maka kalau berlainan jantina, bermaksud dia nak yang perempuan. Okey. So, yang ini pula, kalau yang pertama turunnya perempuan, jadi yang kedua akan turun lelaki sebab dia nak berlainan jantina. Okey, kalau kamu nak lukis gambar rajah pokok penuh pun tak apa. Okey, cuma cikgu nak ingatkan bila kamu isi contoh L. Okey, so lelaki ada 6, jumlah ada 10. So kebarangkalian dia ialah 6/10. Yang ini ialah 4/10. Okey, bila kamu nak isi kebarangkalian yang kedua, kamu kena ingat seorang dah keluar, maka jumlah dia dah kurang seorang. Jadi 9. Okey. So dia kata perempuan. Okey. So perempuan masih 4 lah. 4/9. Kenapa 9? Sebab seorang dah keluar. Untuk yang pertama. Okay. Ini perempuan, lelaki ada 6, jumlah dah kurang 1/9. Okey. Jadi so ini kita tak serabut sangat, kan? Okey, tak banyak sangat, tapi kamu kena fahamlah apa yang kamu buat. Okey. So kita dah boleh tulis dalam kerja dia ialah 6/10. Okey, sebab kita nak lelaki perempuan, kan? Okey, so lelaki perempuan, perempuan lelaki. Okey, so 6/10 darabkan dengan 4/9, tambahkan dengan 4/10, darabkan dengan 6/9. Okey, then kita just kira sajalah. Kita dapat jawapan 8/15. Okey, itu untuk soalan A. Okey, sekarang nak jawab soalan B. Okey, soalan B ni kamu baca betul-betul dulu. Apa yang dimaksudkan dekat soalan B? Okey, dekat soalan B dia kata. Okey, cikgu Haris ni nak jawab soalan B. Okay, dia kata seorang sukarelawan lelaki dan perempuan diturunkan di stesen 1. Okey, bila dia turun, dia tak naik balik. Okey, jadi bilangan lelaki dah kurang, tinggal 5 orang, perempuan tinggal 3 orang. Jadi jumlah kita yang terbaru di stesen yang kedua ialah tinggal 8 orang. Okey, dia kata hitung kebarangkalian bahawa sukarelawan yang sama jantina. Okey, so sama jantina bermaksud lelaki-lelaki, perempuan-perempuan. Okey, cikgu lukiskan gambar rajah pokok. Tapi cikgu lukis tak penuh lah. Okey, sebab kita nak sama jantina, kan? Bermaksud lelaki. Okey, yang pertama kita ada kemungkinan seorang lelaki, seorang perempuan. Okey, dia nak bersama jantina. So, yang kedua mestilah yang dia nak ialah lelaki. Yang ini dia nak yang perempuan. So, kita dapat lelaki-lelaki, perempuan-perempuan. Okey, dia nak yang sama jantina. Okey, so kita isi. Lelaki ada 5, jumlahnya ada 8.
So kat sini ialah 5/8. Kat sini perempuan ada 3/8. Okay, kamu kena hati-hati nak isi yang kedua. Jumlah ni dah kurang 1 sebab dia dah turun 1 dekat yang pertama. Okay, bukan saja jumlah. Sebab ini keluar turunnya lelaki. Yang ini pun lelaki juga. Jadi lelaki pun dah kurang. Ini 5 dah turun 1 tinggal 4. Okay, perempuan ada 3 dah turun 1 tinggal 2. Jumlah pun kurang 1, 7. Okay, so kita dah boleh jawab soalan. Kita nak lelaki-lelaki, perempuan-perempuan. So kita just darab sajalah. Jadi jawapan kita 5/8. Okay, darabkan dengan 4/7. Tambahkan dengan 3/8. Darabkan dengan 2/7. Okey, 13/28. Okey, saya kira lagi sekali. 5/8 darab 4/7. Okey, so jawapan kita ialah 13/28. Senang je kan nak jawab soalan ni? Okey, so itu saja daripada saya. Bagi yang tak hadir ni, cikgu harap dapatlah cuba fahamkan semula. Tak hadir masa kita live tadi, so cuba fahamkan semula berdasarkan video yang cikgu